Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan rahmatnya Allah menghimpunkan kita dalam satu video ini yang dinamakan KB Talk, iaitu episod yang kedua. Jadi alhamdulillah, sehingga ke hari ini kita diberi kesihatan, kita diberi nikmat iman, nikmat Islam, sama-sama untuk kita mengamalkan dari kehidupan aspek kita dengan ajaran Islam sehinggalah kita menemui kematian. Jadi pada hari ini saya ingin berkongsi tentang satu buku, kita boleh katakan karya terbaru daripada karya Bestari, iaitu yang bernama Kitab Riyadus Salihin yang dikarang oleh Imam An-Nawawi. Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, Rasulullah SAW telah meninggalkan dua perkara penting dalam kehidupan kita, yang mana kalau kita tidak tinggalkan dua perkara ini, kita tidak akan sesat dan juga akan menjalani kehidupan yang lurus, iaitu yang pertama Al-Quran dan yang kedua As-Sunnah. Al-Quran, Allah SWT telah menjamin kesuciannya dari sejak awal hinggalah ke hari kiamat. Tiada perubahan walaupun satu perkataan, walaupun satu huruf. Namun As-Sunnah, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita sebagai umat Islam hendaklah memelihara kesucian hadis tersebut agar sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak akan tercemar dengan pelbagai anasir-anasir yang tidak baik. Jadi oleh itu para ulama zaman silam telah berusaha untuk menjaganya, termasuklah untuk menulis dan juga menyusun kitab tentang hadis-hadis, tentang perkataan-perkataan, tentang perbuatan-perbuatan Nabi SAW, sama ada dalam bentuk buku, as-sihah dan sebagainya. Termasuklah buku yang kita ingin bincang kepada hari ini, iaitu kitab Riyadus Salihin yang dikarang oleh Imam An-Nawawi. Saya yakin anda semua pernah mendengar kitab ini, Riyadus Salihin, kitab yang sangat terkenal sebab kitab ini telah ditulis sejak ratusan tahun. Tapi sehingga ke hari ini, Kitab Riyadus Salihin ini menjadi rujukan kepada umat Islam, kepada pakar ilmuwan Islam dan kepada umat awam secara amnya. Jadi insyaAllah, mengapa kitab ini still masih lagi menjadi rujukan? Yang pertamanya adalah kredibiliti pengarangnya, iaitu Imam An-Nawawi ataupun nama penuhnya Yahya bin Sharaf bin Hasan bin Husain Ad-Dimashqi. Imam An-Nawawi dilahirkan di satu kampung yang bernama An-Nawa, iaitu berada di Dimash yang menjadi ibu kota pada hari ini, ibu kota Syria, Dimash. Sebab itulah kita gelarkan Imam An-Nawawi sebab beliau dilahirkan di Nawa, di Dimash. Itu yang pertamanya. Yang keduanya, walaupun usia Imam An-Nawawi ini kita boleh lihat dalam beliau meninggal dalam umur 40-an, dalam 44-45 tahun, tapi hazanah ilmu yang ditinggalkan kepada kita amatlah banyak dan bermakna. Antaranya buku, kalau kita dalam bidang buku hadis, iaitu buku Riyadus Salihin, buku Al-Minhaj, iaitu Syarah Sahih Muslim, dan juga buku dalam bidang fiqh Al-Majmu', kitab yang terkenal dalam kitab fiqh Imam Syafi'i, dan juga kitab Al-Askar. Kita selalu dengar kitab Al-Askar, himpunan-himpunan zikir dan juga hadis-hadis. Jadi begitu banyak karya ataupun hazanah yang ditinggalkan kepada kita supaya kita boleh mengambil pengajaran daripadanya. Itu kredibiliti Imam An-Nawawi. Yang keduanya, Imam An-Nawawi ini pernah digelar sebagai Muhyiddin, iaitu orang yang menghidupkan agama. Namun Imam An-Nawawi dia tidak suka ataupun dia menolak gelaran yang diberikan. Sebab apa? Sebab beliau berprinsip agama ini sudah sedia kukuh, tidak perlu orang tidak perlu orang untuk menegakkannya. Walaupun orang lain menggelarkannya orang yang muhyiddin, orang yang menghidupkan agama, tetapi beliau dengan sifat tawaduknya menolak gelaran itu. Itu yang pertama, sebab kredibiliti pengarang ini sendiri menjadikan buku ini sebagai rujukan sehingga hari ini. Dan yang kedua, tentang kandungannya. Kandungannya meliputi segala segenap aspek kehidupan kita, daripada kita tidur sehingga kita kembali tidur, daripada kita kecil sehinggalah kita menjadi orang tua. Sebab itulah dengan panduan yang lengkap ini, rujukan yang telah dibawa oleh Imam An-Nawawi ini telah digunakan oleh pakar ilmuwan kerana ia meliputi semua aspek.
Dan yang ketiganya, buku ini menghimpunkan hadis-hadis iaitu daripada kutubus sitah, daripada kitab-kitab hadis utama seperti Sahih Al-Bukhari, Sahih Muslim, At-Tirmizi, Abu Daud, Ibn Majah dan sebagainya. Jadi kutubus sitah ini adalah kitab yang jadi rujukan besar dalam bidang hadis. Buku ini telah menghimpunkan segala keenam-enam buku itu dengan menyusun mengikut tema-tema yang tertentu dalam segala aspek kehidupan kita. Okey, boleh kita boleh tengok secara detail di dalamnya insya-Allah. Kita boleh melihat pertamanya adalah kandungan. Okey, kandungan bab dalam buku ini mempunyai 372 tajuk, di mana semua tajuk mempunyai beberapa hadis yang berkaitan tentangnya. Yang pertama, kalau kita tengok tajuk besar ni ialah Muqaddimah Imam An-Nawawi. Muqaddimah bukan seperti pendahuluan yang kita selalu tulis iaitu pendek-pendek, tetapi untuk buku-buku ulama silam dahulu, muqaddimahnya amat panjang sebab dia telah meliputi beberapa bab yang diperlukan oleh umat Islam, antaranya tentang sifat taubat, tentang sabar, tentang memenuhi keperluan orang Muslim dan sebagainya. Ada 83 bab sahaja dalam bab tajuk besar iaitu Muqaddimah Imam Nawawi. Kitab yang kedua ataupun bab yang kedua ialah bab adab. Okey, adab. Yang seterusnya kita adab makan, kitab adab tidur, kitab salam, memberi salam dan sebagainya, kitab menziarahi orang sakit, kitab adab-adab bermusafir, kitab berbagai keutamaan, kitab iktikaf, haji, ilmu, membaca doa, dan ada beberapa lagi tajuk besar di mana kita kumpulkan semua tajuk-tajuk di bawahnya. Terdapat dalam 372 bab 372 bab dibahagikan kepada beberapa hadis lagi. Kita boleh katakan ribuan hadis yang telah dikumpulkan oleh Imam An-Nawawi dalam kitab Riyadus Salihin. Itu yang pertama. Yang kedua, dalam naskah karya bestari, kita telah mengambil sedikit pengantar daripada pakar hadis kita lah di Malaysia, Dr. Rozaimi, Dr. Muhammad Rozaimi Ramli, iaitu sebagai ahli fatwa, ahli jawatan kuasa fatwa negeri Perlis, di mana beliau PhD dalam bidang hadis. Jadi kita memohon sedikit nasihat ataupun pendapat tentang buku yang amat agung ini, iaitu Riyadus Salihin. Okay, itu yang pertama, kandungannya. Yang keduanya, antara kelebihan karya kita pada hari ini, karya besari punya telah menerbitkan Riyadus Salihin dalam teks Arab dan Melayu. Kalau kita lihat di pasaran, ada yang menerbitkan dalam bahasa Melayu saja, terjemahannya saja, tetapi kita lengkap meletakkan matan secara keseluruhan setiap hadis berserta dengan baris yang penuh, tak ada yang satu pun tertinggal. Tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat contohnya, tengok kita ambil daripada sanad An Abi Hurairah radhiyallahu an anin nabi qala laisal ghina an kathratil aradi walakinnal ghina innan nafsi. Maksudnya daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda bersabda, kekayaan itu bukanlah kerana banyaknya harta, tetapi kekayaan itu ialah kaya hati. Muttafaqun alaih. Itulah kelebihan kita, kita ada matan bahasa Arab, di mana matan bahasa Arab ni sangat penting, terutamanya kepada pelajar-pelajar ataupun kepada penuntut-penuntut ilmu. Malah kepada orang awam pun ia amat penting untuk kita mempelajari bahasa Arab dan juga memahami hadis Rasulullah tu dengan lebih tepat, sebab kadang-kadang terjemahan tu tidaklah tepat dengan gambaran yang sebenar. Itu yang pertama lah, ada matan teks Arab dan Melayu. Yang kedua, kelebihan kita, kita ada ulasan ringkas. Ulasan ringkas ni kita ambil daripada ulama-ulama ataupun pakar-pakar yang terkenal lah, seperti Syekh Ibn Usaimin. Tapi ulasan ni tidaklah terlalu detail, tetapi sangat membantu untuk kita lebih memahami. Contohnya di sini, ta'liq yang bermaksud ulasan ringkas. Yang tulisan yang berwarna hijau ni, itulah ulasan diberikan untuk hadis sebelumnya. Dan yang ketiga, kelebihan yang ketiga adalah takhrij hadis, iaitu kita sertakan setiap hadis, beribu-ribu hadis dalam ni disertakan dengan penilaian hadis
kita boleh tahu ni Imam Nawawi memang telah mengeluarkan setiap hadis sahih di sisi pendapatnya di dalam kitab Riyadhus Salihin. Tetapi kita telah mengeluarkan kembali sumber-sumber hadis. Contohnya kalau kita lihat hadis ni, hadis riwayat Muslim, ada disertakan sekali dengan nombor hadis dan disertakan sekali dengan nama kitab, supaya kita boleh rujuk dan juga boleh mendapat input daripadanya. Okay, itu tarikh syadizah, disertakan juga dengan darjat, iaitu sahih, hasan dan sebagainya. Itulah antara tiga kelebihan dan perbezaan yang kita boleh dapat kitab Riyadhus Salihin ni terbitan karya bestari. Dan kita pun telah merebitkan dia dalam cover yang cantik bagi saya, sejuk mata memandang, hijau dan juga kuning. Dan kita tidak susun dalam bentuk jilid sebab susah untuk dibawa, jadi kita buat sekali. So kita boleh belajar, kalau ada saya yakin setiap surau mesti ada, kebanyakan surau mesti ada menjemput ustaz-ustaz yang mengajar kitab Riyadhus Salihin, termasuklah Dr. Rosemi. Dia mengajar kitab Riyadhus Salihin di surau-surau dan juga masjid. Jadi kita boleh dapatkannya di pasaran hanya dengan harga RM95, itu harga asal. Tapi di luar mungkin kita boleh dapat, kalau di Karang Karaf Mall kita boleh dapat 15% harga yang di bawah di harga pasaran. Jadi sama-samalah, insyaAllah saya yakin kalau setiap rumah mempunyai buku Riyadhus Salihin ni, setiap rumah setiap satu, insyaAllah kita dapat membimbing keluarga kita untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Taala dan juga sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita boleh baca untuk anak-anak kita sebelum tidur beberapa hadis. Satu hadis pun sudah cukup, kita boleh ambil. InsyaAllah kalau dalam masa beberapa tahun kita boleh khatamkan buku yang hebat ni, Riyadhus Salihin, agar kita, kehidupan kita, kita boleh amalkan ajaran Islam dalam segenap aspek, bukan hanya sebahagian. Jadi itu sahaja perkongsian saya pada hari ini. InsyaAllah kalau ada kekurangan, harap dimaafkan. InsyaAllah kita boleh sama-sama ambil ibrah ataupun pengajaran daripada buku ini. Dan jangan lupa dapatkan pasaran dan boleh berkongsi video ini kepada kawan-kawan anda yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.